Hello guys, saya ada dekat. Awak kat apa ya? Tugu. Taman Tugu. Saya duduk jam-jam kat dalam ni. Yang Oscar tu besar kan? Besar kan? Ada tu. Okey, kat tu besar kan? Ya. Yes. Tu. Besar kan? Ada tu. Dedicated to the heroic fighters in the cause of peace and freedom. May the blessing of Allah be upon them. Wow. Kan nampak kita kena oh kan. Kat tu dragon. Dragon kan? Kan? Woo! Mana dragon? Tu? Mana dragon? Tu yang tu. Wow, awan tu. Dragon.